Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasohbihi ajmain. Al Para penonton dan pendengar setia Radio Anur An Majlis Agama Islam Negeri Johor, anda bersama dengan saya Muhammad Farhad Hazim bin Abdul Hamid, pengacara Radio Anur An di dalam rancangan Bicara Halal di Radio Anur. An jadi para pendengar, kalau anda nak dengar ataupun tonton siaran yang sebelum ini, anda bolehlah ke media sosial Radio Anur iaitu di Facebook, TikTok, Instagram dan juga YouTube untuk dapatkan penerangan pendek ataupun rakaman penuh tajuk-tajuk berkaitan dengan pensijilan halal Malaysia. Jadi seperti yang dimaklumkan pada minggu lepas, kita akan sambung tajuk perbincangan di dalam agensi bantu halal bersama dengan Johor Toyuban Laboratories ataupun JT Lab. Masih lagi bersama dengan saya tetamu undangan kita pada hari ini iaitu CHM Erna Hani binti Musa Assalamualaikum Puan Waalaikumsalam Beliau merupakan ketua makmal dan senior Chemist Bagi Johor Toyiban Laboratories Ataupun dikenali sebagai JT Lab Jadi para pendengar dan penonton sekalian Siaran ini boleh dilayari secara online Di portal rasmi kami iaitu di RadioAnormatch.my Ataupun anda boleh muat turun aplikasi Radio Garden One Stop Radio dan Online Radio Box Di Google Play Store dan App Store Dan terkini anda boleh muat turun secara percuma Aplikasi Radio Anur yang berada di Google Play Store sahaja Dan dengarkan di mana-mana sahaja anda berada. Jadi para pendengar dan penonton sekalian, kita sambung semula rancangan kita kepada soalan saya nak tujukan kepada personaliti undangan kita iaitu uh, CHM Erna. Apa yang perlu para usahawan buat untuk memastikan uh, perusahaan mereka yang mereka usahakan ini terus berkembang maju di industri halal ini? Okay, untuk pastikan uh, perusahaan dalam industri halal ni untuk terus berkembang maju, so para usahawan boleh mengambil beberapa langkah uh, yang, yang kekal relevan dalam pasaran yang kompetitif ni so beberapa langkah yang saya rasa usahawan tu perlu buat, perlu kekalkan adalah memastikan pematuhan standar halal so pastikan semua produk dan perkhidmatan produk-produk uh, usahawan tu sendiri memenuhi standar halal yang ditetapkan oleh cakim Okay, pematuhan ini akan meningkatkan kepercayaan pengguna terhadap produk. Sebab permohonan halal ni ada tempoh expired dia lah. So tempoh tu yang uh, usahawan perlu pantau untuk pastikan kekal uh, standard halal. Okay, seterusnya uh, usahawan uh, perlu menginovasikan produk mereka. Okay, tidak berada di satu stage yang kekal saja. So sentiasa berinovasi dalam penghasilan produk dan perkhidmatan untuk memenuhi keperluan pasaran yang sentiasa berubah. Betul. Okay. fokus kepada kualiti dan keunikan yang membezakan produk daripada pesaing. So kita kena tahu apa keunikan produk kita baru kita boleh bersaing dalam bidang-bidang perniagaan lah. terutamanya makanan. Kita tahu makanan terlalu banyak jenis makanan. Kadang-kadang di diinovasikan. Kadang-kadang diinovasikan satu benda yang pelik jugalah tapi orang terima. Pengguna terima benda tu. Kadang-kadang macam makanan yang Pisang dengan cheese pun Dulu tak wujud benda tu Betul <laughs> Even kalau kita tanya keluarga kita Family Mak ayah kita Pisang dengan cheese tak makan Bila bila tak pisang dengan cheese Kita rasa satu benda yang Yang pelik Tapi itulah satu inovasi Yang pengguna sekarang boleh terima Betul. Ha, Satu benda yang subjektif lah Nak menyatakan sedap atau tidak kan ha, Tapi kalau benda tu boleh terima Boleh berdaya saing Perlu inovasikan sesuatu produk tu Jangan berada di satu Uh, stage sahaja pada produk-produk usahawan sendirilah seterusnya pembangunan semua manusia so usahawan perlu melatih kaki tangan dalam aspek halal keselamatan makanan dan pengurusan kualiti, pengetahuan dan kemahiran yang baik dalam industri ini penting untuk kekalkan standard tinggi, sebab kalau kita ada usahawan yang ada staff yang tidak faham berkenaan halal, so amat susah, jadi latihan dan lati latihan tu per penting kepada semua dia punya pekerja lah. Okay, so kalau mereka tidak tahu, pengetahuan mereka kurang, so ah, amat susah untuk kekalkan standard. Standard-standard yang dah usahawan tu letakkan sendiri. Okay, seterusnya adalah pemasaran dan penjenamaan. Okay, usahawan perlu meningkatkan usaha pemasaran dan penjenamaan produk di peringkat tempatan antarabangsa. So gunakan platform yang pelbagai. Platform digital untuk memperluaskan capaian kepada pengguna global. So sekarang ni orang dah buat TikTok, Ha, cuma kalau buat tiktok tu berpadilah, tahu yang mana halal haram ni lah. Ha, bukan kita nak mempromosikan produk kita sampai kita lupa, kita tak tahu bezakan halal dan haram lah. Ha, jadi perlu gunakan digital, platform digital yang pelbagai tu Jangan berada di satu uh, stage uh, pemasaran yang tak mampu kembangkan produk-produk mereka. Sebab kita tahu produk-produk usahawan Melayu ni sangat banyak dalam Johor terutamanya. Sangat banyak tapi kurang ada halal. Ha, jadi benda tu pentinglah. Kalau ada halal tu sendiri so boleh pergi ke tempat-tempat lainlah, keluar daripada uh, negeri Johor. Okey, uh, seterusnya uh, membuat kerjasama strategik. Jalinkan kerjasama dengan pihak berkepentingan seperti institusi, institusi kewangan Islam pusat penyelidikan, agensi kerajaan untuk dapatkan sokongan kewangan dan teknikal. So, bila kita nak inovasikan produk tu, kita tahu kewangan tu sangat penting. Jadi, dia perlu buat kerjasama strategik. So, kena kena bekerjasama dengan pihak-pihak kepentingan tadilah. <coughs> Seterusnya adalah pemantauan dan peningkatan berterusan. So, usahawan sentiasa lakukan pemantauan terhadap proses dan operasi perniagaan. Lakukan audit dalaman, na penambahbaikan berterusan untuk memastikan syarikat kekal kompetitif. Mm -hmm. So sentiasa membuat kajian pasaran. Itu penting. Mm -hmm. Kalau tak ada kajian pasaran, so dia produk tu berada di takat tersebut ya, saja. Betul. Dan mengambil peluang pasaran baru. So eksplorasi pasaran baru yang berpotensi termasuk dalam bidang teknologi makanan kosmetik, halal, pharmaceutical. So pasaran ni sedang berkembang pesat dan menawarkan peluang-peluang besar. Sebenarnya produk-produk uh, kosmetik sekarang mem uh, dia punya syarat untuk halal tu semakin ketat. Oh. Okey. Terutama sebagai contoh saya bagi contoh untuk produk uh, telus air. Telus air. Telus air. So sekarang ni ada uh, satu negara yang memerlukan Keputusan analisis berkenaan dengan telus air So penggunaan mistik Penggunaan makeup Bagaimana kita declare dia telus air ha, Kalau pada kita te Kita rasa air di tangan Itulah telus air ha, Tapi ada satu analisis yang perlu dibuat Untuk uh, Keputusan analisis telus air Jadi benda-benda macam tu Uh, usahawan perlu tahu sebab dia nak uh, ambil peluang-peluang yang baru Jadi dia kena tahu info-info semasa yeah. berkenaan halal lah okay, Seterusnya mengambil kira keperluan sosial dan alam sekitar So amalkan prinsip halalan tuiban yang bukan sahaja menumpukan kepada halal Tapi juga keselamatan, kebersihan, keberkesanan produk serta tanggungjawab sosial dan kelestarian alam sekitar So langkah-langkah ni insyaAllah dapat bantu usahawan dalam industri halal untuk terus berkembang dan kekal relevan dalam pasaran yang kompetitif. Terima kasih. Jadi, para usahawan di luar sana, pastikan untuk take note apa yang dikatakan oleh uh, CHM 6 sebentar tadi. Pastikan anda punya tempat tu, ataupun anda punya kilang, ataupun anda punya cottage tu, pembantauan standar halal tu pastikan ada. Pastikan produk anda mempunyai ada uh, inovasi. Uh, pastikan juga anda ada pembangunan semua manusia yang elok. Dan juga pastikan anda ada dah dah anda punya human resources tu dah elok pastikan anda pula ada marketing lepas tu buatlah collaboration di antara mana-mana badan-badan kerajaan ataupun mungkin player-player industri juga dan pastikanlah anda kena beringatlah kerana anda buat semua ni adalah kita berbalik semula kepada halal lah pada konsep halal kita nak kalau boleh keluarkan produk tu adalah produk yang terbaik Aa, bukan saja untuk keuntungan kita tetapi juga untuk aa, kepedulian kepada aa, social awareness lah. Jadi soalan seterusnya kepada Puan, apa pula perkara yang perlu dielakkan oleh para usahawan sepanjang menjalankan perniagaan? Mungkin mereka dah terlampau banyak sangat raih keuntungan sampai mereka lupa sebenarnya ada juga the do's and don'ts apabila kita berada di dalam pasaran. Boleh tak aa, Puan terangkan lebih lanjut? Okay, sebenarnya untuk pastikan kelangsungan dan kejayaan perniagaan Terdapat beberapa perkara yang perlu dielakkan oleh para usahawan okay, Yang pertama uh, mengabaikan pematuhan undang-undang dan peraturan So usahawan mesti sentiasa memastikan perniagaan mereka tu Patuh semua undang-undang dan peraturan Termasuk syarat halal Sebab syarat halal ni pelbagai So kena patuh Kegagalan mematuhi boleh akibatkan denda, kehilangan lesen atau kerosakan reputasi syarikat tu sendiri okay, Kita tahu yang Kita maklum yang baru-baru ni Satu produk aa, Dia ada halal Tapi halal pada produk lain Tetapi dia letakkan logo halal Kepada produk yang tidak apply halal ha, Jadi dekat situ ada satu isu lah ha, Jadi bila dia mengabaikan Pematuhan undang-undang dan peraturan ni Dia akan merusakkan reputasi syarikat tu sendiri Walaupun syarikat itu ada halal Tetapi tidak pada produk yang dijual Itu salah Okay, so seterusnya kurang fokus pada kualiti produk. So terlalu mengejar keuntungan dengan mengorbankan kualiti produk. So benda tu boleh merosakkan kepercayaan pelanggan. So kualiti yang rendah boleh menyebabkan kehilangan pelanggan dan imej buruk pada jenama tu sendiri. So sentiasa fokuslah untuk kualiti produk. So toyiban tu sangat pentinglah kes okay, seterusnya mengabaikan maklum balas pelanggan. Ah ha, ini kena merendahkan ego sedikitlah kadang-kadang usahawan dia tidak boleh terima bila orang condemn So usahawan perlu mengam uh, tidak dengan tidak mengambil maklum balas pelanggan yang serius akan menyebabkan kehilangan peluang untuk memperbaiki produk. Sebab biasanya bila uh, pelanggan beri maklum balas uh, kita sebenarnya boleh baiki produk dan perkhidmatan kita. So pelanggan yang tak tak puas hati tu boleh beralih kepada pesaing-pesaing yang lain. So kena sentiasa peka dengan maklum balas-maklum balas pelanggan lah. Walaupun kadang-kadang kita letakkan kita punya produk dekat dalam social media. Netizen-netizen komen. -netizen <laughs> ha, jadi Nampus kita macam -macam ambil macam -macam positif. Nampak lah. macam-macam tu yang kadang-kadang sakit. Hmm. Tapi take it positif untuk benda tu. So untuk improvekan kita punya produk. Okay seterusnya ketidaktelusan dalam operasi perniagaan. So amalan perniagaan yang tidak telus Contoh menyembunyikan maklumat penting atau penipuan So boleh merosakkan reputasi perniagaan Dan menjejaskan juga kepercayaan pelanggan Serta akan kongsi Kalau ada shareholder dalam tu So benda tu akan merosakkan kepercayaan lah Jadi sentiasa telus Apa produk tu kalau ubah Contohnya dia buat satu produk dia dah dapat dah dapat dia punya nutrition so dia ubah pula resepi tersebut so benda tu rasa pun dah berbeza jadi kena buat analisis yang baru lah contoh so benda kat situ kalau dia masih pakai keputusan yang, yang lama so itu tidak telus pada hmm. dia punya keputusan dia punya kualiti produk tu kes okay, seterusnya gagal beradaptasi dengan perubahan pasaran so usahawan yang tak peka dengan perubahan tren pasaran atau perkembangan teknologi mungkin akan ketinggalan dan kehilangan daya saing jadi macam sekarang ni aa, kita ada produk kalau kita nak kekal lama kita pakai pengawetan kita letak bahan pengawet Sebenarnya ada satu uh, kaedah baru iaitu kita pakai kaedah retort okay, retort. Uh, retort. So retort dia akan mengurangkan kandungan bahan kimia Tapi uh, dengan melalui proses steam retort uh, So benda-benda tu kita kena sentiasa beradaptasi dengan perkembangan-perkembangan teknologi sekarang lah. okay, Tidak terlalu fokus kepada pengawetan uh, Contoh benda tu lah okay, Seterusnya pengurusan kewangan yang lemah Okay. mengabaikan pengurusan kewangan yang baik boleh menyebabkan masalah airan tunai dan kewangan syarikat so penting untuk membuat perancangan kewangan yang teliti untuk elakkan perbelanjaan berlebihan so kadang-kadang usahawan kecil-kecilan lah ni bila dah untung dia lupa macam mana nak jaga dia punya kewangan so dekat situ lah kita, kita juga ada perancangan untuk membuat uh, bingkil macam mana nak menguruskan kewangan untuk usahawan so kita ajar macam mana buat ledger ledger untuk aa uh, usahawan Laju usahawan So seterusnya Kurang pelaburan Dan pembangunan semua manusia Mengabaikan latihan Dan pembangunan kaki tangan Boleh menyebabkan Kekurangan kemahiran Yang diperlukan Untuk operasi perniagaan Yang berkesan dan inovatif Dan seterusnya Ketergantungan berlebihan Pada satu pasaran Oh banyak ni saya punya Saya punya ni, ni Perlu dielakkan ni Jadi kalau uh, terlalu bergantung pada satu pasaran pun tak bagus juga. Sebab so, bergantung hanya satu pasaran uh, boleh berisiko tinggi. Uh, So seterusnya abaikan pemasaran dan promosi. Tidak melabur dalam usaha pemasaran dan promosi boleh menyebabkan perniagaan itu sukar untuk capai pelanggan baru. Hmm. So dia sukar untuk bina kesedaran jenama yang kukuh. So dia jangan abaikan pemasaran dan promosi lah. Okay. Uh, dengan mengelakkan perkara-perkara ni usaha, insyaAllah usahawan dapat meningkatkan peluang kejayaan dan kelangsungan perniagaan mereka. InsyaAllah. Hmm. Uh, kita cuba buat yang terbaik. Uh. Okay. Terima kasih Puan. Jadi para usahawan dan juga peniaga peniaga SME di luar sana pastikan ingat tiga perkara ini pastikan anda abide the law iaitu ikutilah undang-undang jangan sekali-kali tak ikut undang-undang yang kedua adalah pastikan produk anda yang keluarkan pastikan anda buat QC dulu pastikan ada quality control dan yang paling penting sekali untuk saya lah saya rasa personally adalah feedback sebab tanpa feedback ataupun constructive criticism macam mana kita sebagai seorang usahawan aa, hendak melaburkan tirai kita ke dalam pemasaran yang lebih lama kita tahu semakin besar dan semakin uh, diversifilah. Jadi tiga perkara ini adalah perkara yang penting yang kita kena uh, ambil tahu dan juga yang penting juga adalah tentang uh, kita punya cash flow, kena taulah kita punya debit, kredit, kena um, orang kata kena jagalah kewangan kita. Kalau tak tahu jaga kewangan tak apa, nanti JT Lab ada sediakan uh, seminar untuk cara-cara nak membuka bu ledger ya. <laughs> Jadi soalan terakhir kepada puan saya ingin tanya. Contohlah ada pengusahaan perusahaan-perusahaan ataupun owner-owner SME dan juga usahawan-usahawan yang dah dengar kita punya podcast pada hari ini. Bagaimana cara untuk mereka menghubungi Johor Toyuban Laboratories ataupun JT Lab bagi usahawan industri halal yang berminat untuk memohon bantuan daripada JT Lab uh, berkenaan dengan perniagaan? Macam mana dia boleh kontak? Nak telefon ke? Pergi dekat Facebook ke? Macam mana? Untuk makluman, JT Lab berada di UTM MTDC, Skudai. Okay, kami ada tiga bangunan yang saya nyatakan tadi, yang nyatakan uh, awal tadi, sesi yang pertama. So, uh, boleh direct datang ke JT Lab okay, ataupun boleh tengok ke website kami. So, website kami uh, www.jtlab.com.my okay, Kita punya media sosial kita, ...Facebook dan juga Instagram. Setakat ni kita belum ada... ...TikTok lagi. <laughs> InsyaAllah kalau berkesempatan... ...kita akan buat TikTok. Uh, kita cuba promote... Uh, ...apa yang Jeti Lab boleh bantu. Uh, boleh juga... ...email di... Uh, ...admin at uh, So, tapi saya advise... ...untuk datang uh, ke Jeti Lab... ...terus lah, lagi senang untuk kita... ...berbual. Kita faham... ...apa masalah-masalah yang boleh kita bantu. Ha, sebab kadang-kadang usahawan ada produk, dia tak tahu nak buat testing apa. Ha, jadi biasanya dekat situ bukan setakat uh, nasihat untuk analisis sahaja, tapi kita akan bantu untuk nasihat-nasihat lain. Okey, so boleh juga saya tengok di JT, uh, Facebook JT Lab. So dekat situ kita ada update uh, latihan, bengkel ataupun seminar yang JT Lab akan adakan. Ha so sentiasa melawati JT lihat punya website dan juga media sosial. Insya-Allah kita cuba bantu usahawan-usahawan yang ada dalam negeri Johor terutamanya untuk terus berkembang dan memastikan produk tu ada kualiti dan standard halal. Ha itu yang paling penting. So kita boleh bersaing produk-produk muslim terutamanya aa, bersaing dengan produk aa, bukan muslim. Ha, kita bukan nak cakap Bersaing yang tidak baik Tapi ini persaingan yang bagus Sebab kita tahu Produk-produk usahawan ni Boleh pergi jauh Cumanya aa, Mereka Kadang-kadang tak faham Macam mana nak apply halal Apa yang perlu ada Mereka cuma tahu Ada produk Melayu buat Muslim buat Itu halal aa, So itu yang kita risau So kita cuba bantu Jetilat cuba bantu aa, Kalau Tuan-puan datang ke Lab, insya InsyaAllah Kita akan bagi pelbagai advice Okay jadi para usahawan sana jangan berjalan, larilah ke JT Lab untuk mendapatkan segala-galanya sebab seperti yang saya katakan awal di episod yang lalu, JT Lab ni bukan saja uh, sebuah makmal yang buat testing tet tetapi mereka adalah AIO iaitu All In One. Nak buat testing boleh, nak buat konsultansi pun boleh juga dan mereka akan memberi dorongan kepada para usahawan di luar sana. Jadi uh, Puan sebelum kita akhiri, apakah uh, nasihat yang Puan nak sampaikan kepada para usahawan-usahawan di luar sana? Apa yang saya boleh cakap Jangan putus asa Kita sebenarnya ada potensi besar Untuk bersaing dengan produk-produk Bukan Islam Kita boleh pergi jauh Tapi yakin Yakin dengan produk kita Siapa lagi nak yakin Dengan produk kita Kalau bukan Kita sendiri yang buat produk tu KJTLA okay, akan cuba bantu Untuk Untuk perkembangkan produk-produk usahawan-usahawan dalam Johor especially dan kita bantu untuk R&D untuk inovasikan produk mereka. Yang penting jangan putus asa. Yakin dan jangan berhenti separuh jalan. Selepas jangan cepat berpuas hati. Kena ada target yang besar untuk satu produk. InsyaAllah Allah bantu. Kita cuma tolong bantu dengan bantuan Allah. InsyaAllah. Allah jadi amin amin alamin supaya uh, kita doakan supaya mudah-mudahan Aa, para usahawan-usahawan yang ingin mencapaikan pensijil halal Dengan bantuan JT Lab Diberikan murah rezeki sepenuhnya InsyaAllah Jadi Alhamdulillah kita dah pun berada di hujung rancangan Pada pagi ini Pelbagai aa, kupasan dan ulasan yang menarik yang telah kita hadam Dan juga faham pada pagi ini Jadi para penonton dan penengah sekalian Mencari yang halal itu adalah satu kewajipan ke atas setiap Muslim Demi mendapat raza Allah SWT di dunia Dan juga yang penting di akhirat. Jadi kita berjumpa lagi pada hari Isnin minggu Harapan hanya di Radio Anur Majlis Agama Islam Negeri Johor Cahaya Inspirasimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.